Okay, assalamualaikum semua. Nama saya Siti Anissa. Saya pengedar Shekli untuk kawasan Shah Alam, Subang, Kota Kuning dan kawasan area sekitar. Okay, saya berada dalam tim yang 21 tahun mempunyai pengalaman dan dibimbing oleh doktor. Okay, bidang kepakaran saya adalah bidang ibu-ibu, iaitu daripada start mengandung, bersalin, berpantang dan membusu. Dan macam mana kita nak bagi badan still fit walaupun anak dah 7. Okay.